Karnival yang dinanti-nantikan kembali lagi. Karnival Upin dan Ipin. Tahun ini, lebih banyak aktiviti-aktiviti menarik yang akan menanti anda. Penampilan pelakon suara. Permainan interaktif Upin dan Ipin. Kedai Makan Upin dan Ipin pun ada. Dan semestinya persembahan istimewa daripada maskot. Semuanya di Mydin Meru Raya, Ipoh Perak pada 20 dan 21 Oktober ini.